Tali bayar je. Okay. Di dekat sumber tercium, utuh atau tangsu jenis ni kau. Ah, okay. Bayar sih supaya amal tadi. Matiu. Popas lava Miss White Hat. Bau piora lah matiu. Popas lava sura, popas cedu Miss White Hat sura, mat debut, popas cedu mat debut supaya balu. Oh, dah lah. Supaya mah bau ye. Abi, di tercium ni ah, popas ni mi. Masih deh, sama cedu ni pide. Kau biar dana, mewarna dulu. Luang mau bersalah ni popo, no? Okay pak. Tiada mana? Tiada, dua kau mau cuci apa? Abi. Kau mahu cuci dua, kau mahu cuci dua ye, tujuh jari, tanzin liu, kan saya nasi naya angkau.